Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar semua. Hari ini, pelajar-pelajar bersama saya, Cikgu Kubai bagi mata pelajaran Sains Sukan Tingkatan 6, Semester 3. Baiklah pelajar-pelajar, kita akan mempelajari bidang kejurulatihan iaitu bidang yang dipelajari di Semester 3. Cikgu percaya, semua pelajar akan bersemangat untuk menerokai bidang ini. Tidak sukar tetapi memerlukan sedikit tumpuan dan penghayatan daripada pelajar semua. Sekiranya pelajar-pelajar telah bersedia dengan buku nota, buku rujukan dan alat tulis, mari kita mulakan. Baiklah pelajar-pelajar, cuba kita lihat gambar paparan berita dan artikel yang dipaparkan. KRM, MSN rangka program jangka panjang Sukan Asia 2026. Atlet pecut perlu program latihan khas luar negara. Rancangan program latihan pelan periodisasi mengikut kesesuaian sukan. Artikel tentang norma baru untuk periodisasi latihan. Apakah kaitan dengan sesi pembelajaran kita pada kali ini? Ya, pada episod kali ini, cikgu akan berkongsi mengenai subtajuk 7.8 iaitu program latihan. Program latihan merupakan subtajuk kejurulatihan sukan. Program latihan yang dirancang dengan baik dapat membantu atlet mencapai prestasi yang optimum semasa pertandingan. Program latihan juga adalah merupakan alat yang digunakan oleh jurulatih untuk merancang, mengarah dan memandu atlet bagi menjalani latihan sepanjang tahun. Antara perancangan program latihan yang sering digunakan ialah periodisasi latihan. Periodisasi latihan ialah perancangan latihan yang mempunyai matlamat yang spesifik. Cikgu harap pelajar-pelajar dapat memberi sedikit perhatian kepada beberapa perkara penting dalam tajuk ini. Antaranya, yang pertama, tujuan periodisasi latihan. Yang kedua, ialah pemboleh ubah dalam periodisasi latihan. Yang ketiga, ialah tumpuan fasa-fasa yang terdapat dalam periodisasi latihan. Yang keempat, ialah kitaran dalam periodisasi latihan. Yang kelima, ialah komponen persediaan yang mempengaruhi prestasi atlet dalam periodisasi latihan. Dan yang terakhir ialah puncak prestasi. Sebelum kita pergi lebih jauh, mari kita lihat sedikit sejarah periodisasi latihan dan kita fahamkan terlebih dahulu apakah itu periodisasi latihan. Periodisasi adalah berasal dari model Hanselli yang dikenali sebagai General Adaptation Syndrome, GAS, semenjak tahun 1950-an. Ahli psikologi Leo Medvedev dan saintis sukan Tudor Bompa membangunkan lagi model periodisasi ini. Bompa dikenali sebagai bapa periodisasi moden. Periodisasi merupakan satu pendekatan latihan yang melibatkan kitaran progresif pelbagai aspek dalam satu program latihan untuk satu tempoh masa tertentu. Menurut Pike 1991, periodisasi latihan adalah huraian latihan tahunan ke dalam beberapa fasa latihan dengan memvariasikan tujuan dan intensiti berdasarkan pendekatan pada matlamat utama. Menurut Bompa 1994, periodisasi merupakan proses pemecahan rencana latihan tahunan ke dalam bahagian yang lebih pendek agar memudahkan dalam pengelolaan latihan dan pencapaian puncak prestasi pada tahap maksimum. Baiklah pelajar-pelajar, mengapakah perlu ada periodisasi latihan? Tujuan periodisasi latihan adalah yang pertama, memudahkan penyediaan program latihan. Kedua, menjadi garis panduan bagi menentukan pencapaian puncak prestasi yang betul dan tepat. Yang ketiga, membantu jurulatih dan atlet menjalani latihan yang bersistem. Dan yang keempat, memudahkan proses pemantauan dan penilaian. Baiklah pelajar-pelajar, diharapkan pelajar-pelajar dapat memahami perbincangan kita setakat ini
dan terus bersemangat. Sebelum kita bincangkan mengenai fasa-fasa latihan dengan lebih lanjut, pelajar-pelajar perlu memberi perhatian terlebih dahulu mengenai pemboleh ubah periodisasi. Pemboleh ubah periodisasi adalah isi padu, intensiti, superkompensasi dan prestasi. Isi padu latihan merujuk kepada keseluruhan kuantiti aktiviti yang dilakukan semasa latihan atau sebagai jumlah kerja yang dilakukan dalam satu sesi atau fasa latihan. Contohnya ialah jangka masa latihan, iaitu atlet melakukan larian jarak jauh perlahan selama 40 minit. Seterusnya, kekerapan latihan, iaitu seperti melakukan aktiviti bangkit tubi dengan 30 ulangan dan 3 set. Dan yang terakhir ialah jarak, iaitu atlet melakukan larian sejauh 1000 meter. Intensiti pula merujuk kepada tahap kualiti kerja atlet atau pemain yang dilakukan semasa latihan. Intensiti boleh diukur melalui kuasa, iaitu jumlah tenaga yang dihasilkan dalam satu masa. Komponen yang boleh digunakan untuk mengukur intensiti latihan ialah kesusahan perlakuan sesuatu kerja dalam latihan, seperti lari pecut di bukit. Seterusnya ialah kelajuan perlakuan, seperti strategi menyerang yang laju dalam permainan bola sepak. Seterusnya ialah beban atau rintangan latihan, iaitu seperti mengangkat bebanan untuk aktiviti bench press dengan berat 25 kg. Dan komponen yang terakhir ialah kadar nadi latihan, KNL, yang melebihi 80% daripada kadar nadi maksimum, KNM, dikategorikan sebagai intensiti tinggi. Dalam periodisasi latihan, keluk intensiti biasanya bertimbal balik dengan keluk isi padu. Dengan peningkatan isi padu, intensiti menurun dan sebaliknya. Contohnya bagi latihan aerobik yang berkesan memerlukan latihan intensiti rendah dengan jangka masa yang panjang. Seperti melakukan latihan long slow distance, iaitu LSD atau jarak jauh perlahan. Contoh bagi latihan anaerobik pula memerlukan intensiti yang tinggi, iaitu kesusahan yang lebih tinggi tetapi dalam jangka masa yang singkat, seperti latihan jeda jarak dekat. Pemboleh ubah yang ketiga ialah superkompensasi. Superkompensasi ialah tumpuan kepada peningkatan glikogen dalam otot hasil daripada pemulihan dari kelesuan yang berlaku sepanjang tempoh latihan yang dilalui. Hal ini akan membenarkan tubuh memampas atau compensate kepada peningkatan glikogen dalam otot dan memulihkan keseimbangan. Dalam tempoh pemulihan tersebut, intensiti dan isi padu diturunkan sedikit supaya stor-stor tenaga diisi semula di peringkat yang lebih tinggi daripada kebiasaannya. Tubuh akan mendapat pampasan penuh diikuti superkompensasi. Pemboleh ubah yang keempat ialah prestasi. Prestasi merujuk kepada tahap pencapaian perlakuan atau persembahan atlet dalam sesuatu pertandingan. Prestasi atlet berkait rapat dengan intensiti latihan. Intensiti latihan ditingkatkan bagi meningkatkan prestasi. Walau bagaimanapun, peningkatan intensiti perlu dilakukan secara progresif berlandaskan prinsip-prinsip latihan sukan. Baiklah pelajar-pelajar, dengan memahami setiap pemboleh ubah periodisasi, jurulatih dapat merencanakan latihan jangka panjang yang sistematik dengan mengawal dan mengubah isi padu, intensiti, kekerapan, jenis latihan dan pertandingan mengikut fasa-fasa dalam periodisasi latihan. Periodisasi latihan merupakan pembahagian plan latihan kepada fasa-fasa dan subfasa latihan. Kalender latihan boleh dibahagikan kepada tiga fasa utama, iaitu fasa persediaan, fasa pertandingan dan fasa transisi.
Fasa persediaan dibahagikan kepada dua subfasa, iaitu persediaan umum dan persediaan khusus. Fasa pertandingan juga dibahagikan kepada dua subfasa, iaitu pra-pertandingan dan pertandingan. Fasa transisi pula tiada subfasa. Setiap fasa latihan ini mempunyai ciri-ciri dan keperluan perancangan aktiviti yang spesifik mengikut fasa dan subfasa latihan. Sekarang, kita fokus kepada fasa persediaan. Fasa ini merangkumi persediaan umum dan persediaan khusus. Pada kebiasaannya, jangka masa persediaan umum lebih panjang daripada persediaan khusus. Subfasa persediaan umum ialah tahap pertama dalam perancangan periodisasi. Pada tahap ini, latihan tertumpu kepada meningkatkan tahap kecergasan fizikal menyeluruh termasuk daya tahan kardiovaskular, daya tahan otot dan kekuatan otot. Pada fasa ini, isi padu latihan adalah tinggi iaitu antara 85% hingga 100%. Namun, intensiti latihan adalah pada tahap sederhana antara 40% hingga 70% daripada kemampuan maksimum. Jangka masa bagi fasa ini adalah antara 6 hingga 14 minggu bergantung kepada masa yang diperuntukkan. Sukan yang memerlukan daya tahan kardiovaskular yang tinggi seperti lumba basikal lebuh raya dan merentas desa memerlukan jangka masa fasa persediaan umum yang panjang berbanding dengan sukan yang berasaskan kemahiran seperti sukan memanah dan bowling. Subfasa persediaan khusus pula ialah kesinambungan daripada tahap persediaan umum tetapi menjadi titik peralihan ke dalam latihan yang lebih khusus mengikut komponen kecergasan yang diperlukan oleh sukan tersebut. Isi padu latihan masih tinggi bagi sukan yang memerlukan daya tahan kardiovaskular yang tinggi seperti lumba basikal lebuh raya atau acara larian 5,000 meter. Intensiti latihan pada fasa ini ditingkatkan sehingga 90%. Bagi sukan yang berasaskan kekuatan dan kelajuan seperti sukan angkat berat dan lari pecut, isi padu latihan dikurangkan kepada 65% hingga 80%. Sementara intensiti latihan ditingkatkan sehingga 95%. Jangka masa bagi fasa persediaan khusus ini adalah antara 6 hingga 10 minggu bergantung kepada masa yang diperuntukkan. Kita fokus pula kepada fasa pertandingan. Fasa pertandingan juga dibahagikan kepada dua subfasa iaitu pra-pertandingan dan pertandingan. Subfasa pra-pertandingan memberi penekanan khusus kepada komponen fizikal bersama kemahiran yang terdapat dalam sukan yang dilatih. Latihan fizikal ini boleh dilaksanakan dalam bentuk permainan kecil, permainan sebenar atau permainan simulasi yang bertujuan untuk meningkatkan kemahiran dan mengekalkan tahap kecergasan atlet. Isi padu latihan masih tinggi pada fasa ini bagi sukan yang berasaskan daya tahan sementara intensiti latihan bergantung kepada jenis sukan yang diceburi. Bagi sukan yang berasaskan kelajuan dan kekuatan, isi padu latihan adalah antara 60% hingga 70%. Sementara intensiti latihan boleh ditingkatkan sehingga 100%. Jangka masa bagi subfasa ini adalah antara 6 hingga 8 minggu bergantung juga kepada masa yang diperuntukkan. Seterusnya bagi subfasa pertandingan pula memberi tumpuan kepada pengekalan kecergasan dan kemahiran pada tahap yang optimum. Isi padu dan intensiti latihan mengalami penurunan atau kurang beban iaitu tapering off bagi memastikan atlet berada pada prestasi puncak terutamanya pada pertandingan sebenar. Kecergasan dikekalkan dan boleh dinilai melalui permainan sebenar, ujian masa, jarak ataupun ketinggian.
Latihan bagi daya tahan dan kekuatan pula diteruskan, tetapi kekerapan latihan perlu dikurangkan. Kajian mendapati bahawa penurunan intensiti latihan selama 2 minggu dengan isi padu latihan berkurang 41% hingga 60% merupakan strategi yang paling efisien untuk memaksimumkan peningkatan prestasi. Jangka masa subfasa pertandingan ini bergantung kepada format pertandingan. Fasa yang terakhir ialah fasa transisi. Fasa transisi ialah fasa peralihan selepas pertandingan dan mengambil masa 3 hingga 4 minggu. Selalunya, fasa transisi mengutamakan aktiviti yang tiada kaitan dengan latihan untuk pertandingan. Fasa ini merangkumi pemulihan, iaitu membenarkan pemulihan daripada segala kecederaan, pembangunan semula mental dan fizikal termasuk urutan sukan dan spa kesihatan serta relaksasi psikologi. Tempoh masa transisi tidak boleh melebihi 5 minggu kerana akan mengakibatkan penurunan tahap kecergasan fizikal. Bagaimana pelajar-pelajar? Semoga pelajar-pelajar terus fokus dan bersemangat untuk menerokai tajuk ini. Baiklah pelajar-pelajar. Dalam periodisasi juga kita perlu memahami kitaran latihan yang dapat memberikan hasil yang optimum. Kitaran latihan? Ya, kitaran latihan merupakan satu pusingan latihan dilakukan secara berulang-ulang dalam tempoh yang ditetapkan oleh jurulatih. Apabila atlet telah mencapai tahap yang dikehendaki, dosis latihan akan berubah menjadi lebih tinggi dan kitaran latihan kedua akan bermula sehingga satu tempoh yang ditetapkan. Kitaran latihan terdiri daripada beberapa jenis kitaran seperti kitaran sesi latihan, kitaran mikro, kitaran meso dan kitaran makro. Kitaran sesi latihan ialah kitaran yang berlaku dalam sehari. Dalam satu hari boleh disusun 1, 2 atau 3 sesi latihan. Contohnya, 1 sesi pagi, 1 sesi petang dan 1 sesi malam. Seterusnya, kitaran mikro. Kitaran mikro biasanya berlaku selama 7 hari hingga 14 hari bersamaan 1 minggu atau 2 minggu untuk satu kitaran. Beberapa kitaran mikro ini akan bergabung dan membentuk satu kitaran meso. Seterusnya, kitaran meso. Kitaran meso pula biasanya berlaku selama 1 hingga 4 bulan. Pada kitaran ini, perubahan kandungan latihan akan nampak lebih ketara berbanding peringkat sebelumnya. Gabungan 2 atau lebih kitaran meso akan membentuk satu kitaran makro. Dan yang terakhir ialah kitaran makro. Kitaran makro adalah kitaran lengkap dalam tempoh setahun yang terdiri daripada semua kitaran. Baiklah pelajar-pelajar, kita fahami pula komponen yang mempengaruhi prestasi atlet atau pemain. Perancangan latihan yang sistematik dapat membantu atlet atau pemain membuat persediaan rapi untuk menghadapi pertandingan pada tahap optimum. Empat komponen yang perlu diberi penekanan dalam persediaan yang mantap untuk menghadapi sesuatu pertandingan ialah persediaan fizikal, persediaan teknikal, persediaan taktikal dan persediaan psikologikal. Baiklah, kita lihat satu persatu komponen persediaan yang mempengaruhi prestasi atlet. Persediaan fizikal ialah elemen penting dalam prestasi sukan di pelbagai tahap. Untuk membantu atlet mencapai prestasi optimum, jurulatih mesti ada pemahaman asas cara tubuh berfungsi dari segi senaman dan keperluan fizikal sukan yang dilatih. Program latihan fizikal yang berkesan dapat membina sistem tenaga yang bersesuaian dengan sukan tersebut. Persediaan fizikal merangkumi jenis latihan fizikal yang sesuai bagi meningkatkan kecergasan fizikal serta amalan pemakanan sukan yang baik untuk menampung keperluan tenaga. Memanaskan dan menyejukkan badan serta senaman regangan juga penting dalam persediaan fizikal atlet. Jurulatih juga perlu ada pengetahuan asas berkaitan pemakanan untuk menasihati atlet bagi meningkatkan prestasi sukan mereka. Seterusnya,
persediaan teknikal. Persediaan teknikal ialah kaedah khusus untuk menguasai kemahiran yang diperlukan dalam sukan yang diceburi. Dalam persediaan teknikal, atlet akan berlatih berulang kali untuk menyempurnakan teknik khusus kepada sukan yang diceburi. Seperti teknik memukul dalam softball, teknik servis dalam permainan tenis, teknik menjaring dalam permainan bola keranjang, teknik memanah, teknik mengelecek dalam permainan bola sepak dan teknik larian yang betul dalam sukan olahraga. Selalunya, persediaan teknikal memerlukan latih tubi berbentuk drill dan tunjuk ajar daripada jurulatih sukan yang mahir, atlet berprestasi tinggi atau di kem dan klinik sukan yang dianjurkan. Kita lihat pula apakah itu persediaan taktikal. Persediaan taktikal ialah cara atlet menggabungkan pelbagai kaedah serta kemungkinan untuk merancang dan mengatur serangan atau pertahanan bagi mencapai objektif sesuatu permainan. Persediaan taktikal ialah latihan persediaan yang khusus bukan sahaja tertumpu kepada sukan yang diceburi, malah kepada peranan atlet dalam sukan tersebut. Persediaan taktikal ialah penentu kejayaan dalam sukan berpasukan. Gusti, tinju dan lawan pedang, tetapi tidak dalam sukan gimnastik, menembak, angkat berat dan memanah kerana profil psikologi atlet lebih diutamakan daripada persediaan taktikal. Dan yang terakhir ialah persediaan psikologikal. Persediaan psikologikal tidak boleh dipandang remeh. Ia juga faktor yang sangat mempengaruhi prestasi atlet. Atlet perlu mengawal keadaan minda untuk menunjukkan prestasi yang cemerlang dalam keadaan tertekan. Ini bermakna atlet dapat mengetepikan pemikiran emosi atau gangguan luaran dan berfikir dengan jelas tentang keputusan yang akan dibuat semasa bermain. Pada peringkat pertandingan sukan tertinggi, atlet yang bertanding semuanya berkemahiran tinggi dan pada kebiasaannya, atlet yang dapat berfikir dengan jelas akan menjadi juara. Persediaan psikologikal melibatkan latihan kemahiran mental seperti penetapan matlamat, imagery, daya penumpuan, mengawal kebimbangan dan kebangkitan serta mendapatkan keyakinan. Sepanjang program latihan mengikut fasa periodisasi latihan, atlet perlu dilatih untuk membuat persediaan secara fizikal, teknikal, taktikal dan psikologikal. Elemen ini harus diberi penekanan pada fasa latihan tertentu dalam satu program latihan dan pemberatan terhadap elemen ini dipaparkan di jadual berikut. Baiklah pelajar-pelajar, kita terus kepada objektif pembelajaran kita yang terakhir iaitu pencapaian puncak prestasi dalam periodisasi latihan. Pencapaian kemuncak prestasi boleh dijelaskan menerusi kemajuan dalam satu program latihan. Kadar latihan iaitu degree of training pada fasa persediaan menjadi asas atau modal atlet untuk mencapai tahap tertinggi. Aspek lain yang mempengaruhi puncak prestasi ialah yang pertama, situasi pertandingan. Contohnya, pertandingan berlangsung pada hari hujan, berangin dan bersalji. Yang kedua ialah atlet. Sikap atlet yang tidak menjaga tidur, pengambilan alkohol, merokok dan diet yang tidak seimbang juga mempengaruhi puncak prestasi. Dan yang ketiga ialah latihan dan jurulatih. Program latihan yang tidak disusun dengan sempurna. Contohnya, terlalu tinggi intensiti dan peningkatan intensiti secara mendadak. Atau terlalu banyak pertandingan menyebabkan tekanan dan kelesuan serta boleh mengundang kecederaan. Baiklah pelajar-pelajar, kita sudah hampir sampai ke penghujung episod. Diharapkan pelajar-pelajar dapat memahami apa yang telah cikgu sampaikan. Sebelum itu, cikgu ingin menguji ingatan pelajar-pelajar berkenaan tajuk episod kali ini. Soalan pertama. Bagaimanakah seseorang jurulatih ingin mengukur intensiti pada latihan yang dijalankannya?
Jadi, jawapannya. Yang pertama, kesusahan perlakuan. Yang kedua, kelajuan perlakuan. Yang ketiga, beban atau rintangan latihan. Dan yang keempat, kadar nadi latihan iaitu KNL. Soalan yang kedua ialah, seorang jurulatih yang ingin merancang program latihan yang berkesan perlu memahami komponen yang mempengaruhi prestasi atlet atau pemain. Senaraikan komponen tersebut. Baiklah, kita lihat jawapannya. Yang pertama, persediaan fizikal. Yang kedua, persediaan teknikal. Yang ketiga, persediaan taktikal. Dan yang keempat, persediaan psikologikal. Baiklah pelajar, kita imbas semula apa yang kita pelajari pada episod kali ini. Yang pertama, kita mengetahui apakah tujuan periodisasi latihan. Yang kedua, kita menerokai semua pemboleh ubah dalam periodisasi latihan. Yang ketiga, kita memperincikan tumpuan fasa-fasa yang terdapat dalam periodisasi latihan. Dan yang keempat, kita memahami kitaran yang ada dalam periodisasi latihan. Yang kelima, kita menghuraikan komponen persediaan yang mempengaruhi prestasi atlet dalam periodisasi latihan. Dan yang terakhir, melihat faktor yang mempengaruhi puncak prestasi. Cikgu harap dengan ilmu yang disampaikan pada episod kali ini dapat memberi manfaat dalam amalan kehidupan pelajar-pelajar pada masa ini mahupun pada masa akan datang. Sekaligus dapat memberi manfaat kepada masyarakat sekeliling yang memerlukan. Sekian daripada cikgu pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di episod seterusnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.